Okey, ini cara-cara nak pasang kemah Kodi 8. Kita buka dulu. Kita buka. Kalau boleh guna, kita terus pack dia punya bucu ke bucu supaya senang bila pump nanti dia turun naik alert. Tapi ini saya lupa nak pump, nak pack siap-siap. So untuk kemah ni you all boleh pack lah dekat ground sheet kan. Sebab kemah ni lantai dia tebal. Ground sheet ni more tu tak nak bagi kotor kemah je sebenarnya. So ini boleh you boleh pack siap-siap. So kita pump, saya guna pump angin elektrik dulu supaya isi angin tu dalam lubang apa, dalam tempat lubang ni, dalam lubang angin dia. So lepas tu saya gunakan pump manual dia, sebab pump manual dia lagi kuat lah, sebab pump manual dia boleh achieve certain PSI kan. So kemah ni lebih kurang 5 ke 6 PSI lah maksimum. Kita bila pump kita tengok 6 PSI, ha, dah cukup lah. So bila itu ok lah. Ini cara pasang flagship dia. Ikut video belah kiri dia, cara pasang dia. Tarik macam tu je. Flagship ni dia boleh setting macam-macam sebenarnya. Bentuk design dia. So yang ni saya buat simple ya dulu. Bergantung pada campsite lah. Kalau campsite luas, dia boleh banyak lagi lah design yang boleh untuk set up flagship. Okay, lepas tu so boleh letak pool, sama ada letak pool, boleh kembangkan, boleh buka dia punya bawah tu bagi udara kiri kanan masuk lah. Kalau tidak tutup itu macam gua kan. Kalau boleh buka ni okey sikit lah. Cuma tu lah tapak nak kena besar sikit lah. Maximum, minimum tapak untuk kemah Kodi ni kalau boleh 6 meter kali 6 meter lah panjang. Itulah. Okay, kita buka macam tu. Sama ada tak nak letak pool kiri kanan ataupun nak letak letak pool. Tadi boleh tu. So okay, kali macam ni lah saya buat. Macam-macam boleh set up. Waktu malam boleh lah layan movie sementara tidur. Malam dia keluar macam ni lah kemah. Cuma skylight tu takut sikit lah. Kalau malam tu dah tidur dan macam mengadap je. Dia kuat ada hantu lah. Tengok daripada tingkat atas. So itu saja cara-cara setup dia. So saya buat banyak pool lah. Kebetulan lah, tak hujan. Saya bukakan lebih besar sikit lah dia punya flagship supaya lebih nampak luas. Lepas tu ventilation lebih okey lah. Kiri kanan ni masuk kan. Yang ni belakang ni dia ada dua pintu masuk lah. Kemana ni dua pintu masuk. Kalau tapak lagi panjang dia boleh pasang flagship lagi belakang. Masalah. Saya dapat dua common area lah. Habis, tapi itu guna additional flash. Itu je. Masih ya.